Keru eh, tapi video keru. Drunk bitches. Drunk bitches. Laju je berlari ni. Tapi kan itu slow. Jangan pandang, pandang. Kau bawah, pandang-pandang. Semua tengok bawah. Kau tangga je seronok eh. Idiot. Sekarang lepas ni habis lah kau gelak dengan muka sendiri. Gambar bro, brotherhood. Rugilah tak ambil video masa dia gila tadi. Masa korang gila ah. Kenapa keru? Ni video lah. Hai Syafiq. Mana Syafiq? Kita berjumpa Syafiq, jom. Syafiq mana? Bawa buat apa? Cari Syafiq lah. Syafiq kesian tu. Oh, Valentino. Oh yeah, bebe. Macam mana dia buat closing? 2 second. Kita nak tengok bontot. Siapa je kau tu? Ya pun. Aku pun tak tahu, aku ikut je. Semua tu jangan sampai ya. Tak boleh pula. Siapa yang dia? Wow, boleh kelab ni. Boleh kelab. Ya, boleh lah. Tengah cari lah ni, tengah cari buat Syafiq. Tak, Syafiq outside. Weh. Betul. Hello, can you go up? Betul lagi. Satu, dua, tiga.
Wadot. Wadot. Botot. Eh, korang nak keru-keru ni video lah. Video lah. Hello everybody, can we go to shopping? Zuk ke? Zuk betul. Tak bet lah, tempat hujan lah. Ke mana? Bontot. Taki tak ada ni. Tak ada dalam list. Kau ni boleh masuk terus ni. Weh. Esther. Ni boleh masuk terus lah ni. Boleh dah. Goyang-goyang lah. Bontot. Apa ni? Kalau pun tegak. Ya, cepat. Bontot. Ah, bontot ke? Bontot, aku ingat bontot.